not kill my allies. Hey, kawat tak mi kawat. Oi, sorry. Ada agun tu, agun tu, agun itu, itu, itu. Careful now. Ucu, ucu, ucu. Dan di, ucu. Oi, tu, oi, kan. Hai, re. Boxer pun urut tepal tu, kasih itu like. Kami akan pergi nak. No. Ekap flash malam. Pamit. Third. Spiker dibe. Ada knife kapan ayah hancur lagi. 10 seconds left. Ye ni ni. Got spike. Ni. Plan, semua. Oh! You could come again. I'm a deep on the bottom AC tab.